Saya ingat lagi masa saya keluar daripada universiti dulu. Yeah? Saya keluar universiti. The first car I want to tell you, dengan izin, saya beli, yeah, Mini Clubman. Berapa harga Mini Clubman? Cuma RM7,000. At that time, RM7,000 in 1972. Sekarang mana boleh dapat Mini Clubman? RM7,000. Brand new lah, mesti lah. Mana boleh kalah. Mesti beli brand. Kita beli brand new. But now, it's already 100,000, 200,000. Because increase in the price is unavoidable. This is a consumer price increase is unavoidable. Because of what? The cost of production. Tiap-tiap tahun orang minta gaji bertambah. Dan kalau ini sekarang cost of production. Contoh sekarang. Kalau harga minyak sudah naik, fuel cost has increased. And because of the increase in the fuel cost, it will increase transportation cost. It will increase nelayan punya activity. Kerana mereka menggunakan minyak diesel yang harganya sudah meningkat. Pengangkutan daripada apa nama pelabuhan, penangkapan ikan, bawa ke bandar, bawa ke pasar burung nelayan pula. Pasar burung selayang yang semalam dipersoalkan oleh apa tu? Puncak. Dia kata, tanya Bong pergi ke apa nama ni? Pasar burung pun dipertikai buat apa? Dia pergi pasar burung, biarlah dia pergi pasar burung. You pula meragui pula dia pergi pasar burung ke atau pergi mana-mana tempat lain. Jadi, transportation cost, Datuk, yang dipertua, increase. Production cost, increase. All the cost will go to the costing, kepada pricing. All the cost will be transferred dengan izin to the consumer price. Jadi kita, apa cara kita nak mengelakkan bahawa increase in the cost of production, increase in the consumer price. There's no way. This is a reality of life. Dengan sebab itu, jalan yang lain, yang tidak lain dan tidak bukan ialah we have to increase the disposable income. How to increase the disposable income? This is a government job. Kerajaan dulu kita dah cuba sedaya upayanya naik sikit-sikit. Sekarang ni kerajaan dah ambil alih. Dia orang kata mereka can do better, can do great. Itu ini lebih hebat. Buatlah. Kita nak tengok. But I want to, saya ingin mengingatkan di sini, jangan bergantung kepada SST sahaja. Jangan bergantung kepada penghapusan cukai GST sahaja. Ingatkan bahawa harga barang akan tidak naik dan kos sara hidup terjamin. No way. There are other factors. Ya, Datuk Yang Dipertua. Jadi dengan sebab itu, saya rasa kita kena melihat masalah kos sara hidup ni secara holistik. Dari segi multi-pronged strategy. Kalau kita nak membantu rakyat, mensejahterakan rakyat.